Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Azam Abdullah dalam Ringkas 10 Pagi. Sebanyak 888 daripada 1,279 kawasan yang mengalami gangguan air menerima bekalan sepenuhnya setakat pukul 6 pagi tadi. Manakala baki 391 lagi kawasan masih dalam proses pemulihan. Perkara itu dimaklumkan Ketua Komunikasi Korporat Air Selangor Elina Basri. Bagaimanapun, bantuan bekalan air alternatif di Pilih Awam dan Pusat Khidmat setempat masih disediakan. Selepas loji rawatan air, Sungai Selangor Fasa 1, 2 dan 3 dan rantau panjang dihenti tugas akibat pencemaran. Pemantauan terhadap semua curun batu kapur berisiko sekitar Ipoh akan dipertingkat. Menteri Besar Perak Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu mendegaskan arahan itu dikeluarkan kerajaan negeri susulan insiden tanah runtuh di Hotel Banjaran Hot Spring Tambun semalam. Dalam kejadian itu, dua orang terkorban ditimbus runtuhan tanah. Serentak dengan itu, pusat peranginan tersebut diarah menutup sementara operasi. Manakala tetamu yang masih menginap telah dipindahkan atas faktor keselamatan. Dalam perkembangan lain, 381 penduduk di daerah Larut, Matang dan Selama yang terjejas banjir ditempatkan di 5 pusat pemindahan sementara PPS. Jabatan Bomba dan Penyelamat Perak memberitahu 215 penduduk dari Kampung Pantai Besar dan Kampung Jemerang Star dipindahkan ke 2 PPS. 90 orang dari Kampung Sungai Ara, Batu Kurau serta 44 penduduk dari Kampung Cangkat Baru, Matang ditempatkan di Sekolah Rendah Agama Rakyat Ngah Ibrahim Al-Barakah. Sementara 32 lagi penduduk Kampung Air Kuning kini berlindung di Dewan Orang Ramai kampung tersebut. Hanya 20 pengunjung dibenarkan berada dalam rumah ibadat bukan Islam yang terletak di zon merah kes COVID-19 di Selangor. Tatacara SOP itu berkuat kuasa meliputi majlis keagamaan, upacara pengebumian dan pernikahan. SOP tersebut dikeluarkan Jawatan Kuasa Tetap Kesihatan Awam dengan nasihat petugas khas COVID-19 Selangor, STFC. Majlis berkaitan resepsi perkahwinan, perarakan atau kenduri di kawasan zon merah juga tidak dibenarkan. Seorang pegawai sebuah syarikat telekomunikasi di Rehman oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM selama 5 hari. Ia bagi membantu siasatan kes rasuah membabitkan sindiket penipuan sistem pesanan ringkas SMS sejak 2017. Suspek ditahan di ibu pejabat SPRM Putrajaya selepas hadir memberikan keterangan semalam. Sekian berita yang disunting oleh Ashriq Fahmi Ahmad dari Pusat Berita RTM. Terus patuhi SOP, bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Assalamualaikum.